بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وزرياته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنا اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما في يا رب العالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أؤيذ نفسي بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله وبعد قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في وأما برهان وجوب قيامه تعالى بنفسه فلأنه تعالى لو احتاج إلى محل لكان صفة والصفة لا تتصف بالصفات المعاني ولا المعنوية شكر رضي الله سبحانه وتعالى Limpah kurnia dia Belah ihsan dia Atas kehendak dia Yang dah sabit dengan ilmu dia Dia ada yang kita Dan Alhamdulillah hingga saat ni Ke pagi ni Dia hidup kan kita Dialah yang boleh menghidup dan mati Alhamdulillah dia hidup kan kita Alhamdulillah Ya ahiyana Ba'adama amatana Wa ilaihin nusyur Syukur kita dapat Islam sejak lahir lagi. Alhamdulillah. Memudahkan kita untuk jauhkan kita pada maksiat. Alhamdulillah. Bukan saja dia beri kita iman, Islam tapi iman. Iman dengan mana tasdik. Iman di hati. Yang disedarkan kita di hati Sanubari. Ada perasaan nak mengingat dia setiap hari. Alhamdulillah. Bahkan Menjadikan kita halubah pula untuk terus mencari ilmu untuk Allah Ta'ala sentiasa didekati. Alhamdulillah syukur diberi pada kita kesihatan ke depan masa kehendak keterbukaan hati untuk berada dalam majlis yang sangat mulia ini untuk kita meneruskan bacaan daripada kitab Sirul Jurudah insyaAllah kita masih hidup bicara bab burhan, bab dalil, keedah-keedah macam mana nak faham dengan keadaan berfikir alat yang paling mudah untuk Allah, Allah beri kita untuk kita boleh menilai babak ketuhanan ni supaya kita faham prinsip apakah sifat yang sepatutnya ada pada Tuhan apa yang tak sepatutnya dengan itu kita hidup dengan beriktikad, dengan beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga boleh dalam keadaan sentiasa nak junjung apa titah perintah baginda dengan mengikut apa yang diajarnya dalam masa yang sama banyak selawat dan salam atas dia amin ya rabbal alamin insyaallah kita manfaatkan pertemuan pagi ini meneruskan bacaan daripada kita kita nak sambung bab berdalil bagaimana nak menyusun akidah-akidah akliah membuktikan seterusnya kita nak sama ni sabitnya kiam ni kalau dali ke Quran dulu berbual Allah Ta'ala huwal hayyul qayyum Allah Ta'ala dialah yang hayu dia jua yang hidup al qayyum dia saja yang antara makna qayyum qaim bi dia saja yang tak hajat pada sesuatu Ya lain untuk uh, dalam permasalahan ini wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah Taala ni dia jua al ghani. Asal terjemah kaya, maksud kaya ni tak hajat pada sesuatu. Allah ni dia jua yang tak hajat pada satu maksudnya tak ada orang lain selain pada dia yang akan berkongsi sifat khas dalam bab ketuhanan ni Allah jua yang tak akan hajat pada sesuatu Hamida dengan itu dia layak dipuji. Tu dalil sekali lalu ayat Quran. Jadi apa kita bicara hukum akal ni tak lari langsung dengan ayat Quran bahkan akal yang Allah Taala beri kat kita ni untuk kita boleh mengenal makin memantapkan apa yang sepatutnya kita faham daripada ayat Quran tersebut untuk memahamkan Allah Taala ni memang dia tak ajak pada sesuatu bahkan semua makhluk inilah yang berhajat pada dia. Baik, terjemah daripada matan tu. Adapun tanda wajib berdiri Allah Taala dengan sendiri. Berdiri sendiri dengan mana tak hajat satu. Apa bukti Allah Taala tak hajat satu? Dalil macam mana? Maka dari kerana bahawasanya Allah Taala ni jika lalu berkehendak ia kepada zat tempat berdiri, nescaya adalah ia sifat dari kerana bahawasanya tiada berkehendak kepada zat tempat berdiri melainkan sifat kerana bermula zat tiada berkehendak pada zat yang berdiri ia padanya boleh okay. faham kalau faham saya tak ayah tu kan ikut bahasa klasik satu ayuh pun kita tak faham kadang-kadang maksud istilah-istilah uh, yang nak disampaikan dan kadang kita tak faham pun dalam bab ketuhanan ni apa yang sepatutnya diiktikad dan nak bicara yang nak dinafi yang pernah ditolak prinsip kita belajar bab ketuhanan ni Allah tu nama la ilaha illallah tiada sifat ketuhanan ni melainkan Allah Allah tu nama dia bila nama mesti ada musamma mesti ada tempat nama itu yang kita akan rojok oleh dia atau istilah Nama mestilah menunjukkan musama Nama mestilah menunjukkan Adanya empunya zat hmm. Jadi la ilaha illallah tiadalah yang bersifat uluhiyah Melainkan zat yang bernama Allah Yang kita dah belajar lepas Bila sebut zat mesti ada sifat Allah Nama bagi zat Keedah zat ni kenapa tak kita bicara bab zat ketuhanan tentulah zat Allah Ta'ala tak hajat pada zat pasal apa pasal pertama dia zat dah dia tak perlu pada zat lain untuk dia nak berada dan dengan dia berada di zat lain itu maka barulah wujud dia subhanallah ada bab ada makna yang lebih kurang sama kita dah belajar lepas jadi Allah Ta'ala memang diqaim binafsih atas hujah dia yang sebut ni kalau dia tak zat tentu dia sifat zat tak perlu dah pada zat zat dia dah memang berdiri sendiri memang sedia ada tentu dia tak perlu pada zat lain untuk sabit ada dia hmm. itulah makna pertama dalam bab dalil kiam minafsi maksudnya ada dua makna layah taju ila mahallin Layah yah taju ila mukassisin dua-dua tu akan didalilkan jadi kita bicara ni layah taju ila mahallin dulu satu atas apa yang telah kita baca tu kaedah dia punya pedalilan nak susun dua dua rangkai kata ayat tu ialah kerana Allah jikalau berkehendak Allah kepada zat zat yang mana tempat berdiri nescaya adalah ia Allah ni sifat kalau Allah berhajat pada tempat untuk dia nak wujud maka dia bukan zat dia ialah sifat sifat tak boleh bersifat dengan sifat sedangkan sabit pada Allah Ta'ala sifat kudrat, iradat, ilmu, ayat, sama, wasal, kalam sifat tak boleh bersifat dengan sifat jadi kalau Allah Ta'ala berhajat pada zat tentulah dia sifat Sedangkan dia ada sifat Sifat tak boleh bersifat dengan sifat Yang boleh bersifat Hanya zat Jadi tak mungkin Allah Ta'ala hanya sifat Yang dia berhajat pada zat Maka Allah adalah zat Yang tak hajat pada zat Dan zat dia ada sifat hmm. Boleh? Tahu? Hmm. Bapak tu selalu orang susah sikit kan Apatah lagi bahan kita Zat dengan sifat tu lah macam mana tak faham tanya tentu ya kita dah ada kan saya dengar apa dia tulis tu saya sebut sebut dah tu lah. cuma saya punya pengalaman mengajar dalam bab istilah zat sifat ni sebab orang tak biasa mengaji dia tak faham kenapa pembahasan zat sifat tu dan definisi zat sifat tu dengan sebab tu lah kita kata Allah ni tak ajat pada zat pasal eh? dia dah zat apatah lagi paham wahabi tu lagi sewil lah untuk faham Allah ada zat Zat duduk di arash Dan dia duduk di arash sila Alay. Apa pelak yang faham je tu Selama je memang dia faham je tu Sedangkan yang tu adalah antara ciri yang mustahil Dia hujah dia kata Al-Quran Allah yang kata bukan saya kata Itu keadaan nak pelepas diri tu Ayat-ayat tu dia bukan satu keedah untuk menunjukkan kata faham mana dengan Quran Allah yang kata bukan aku kata takkan nak lawan orang ta'ala kata kot Hei, Allah kata dengan bahasa Arab kalau dalam kalam lafzi tu tak kata Allah duduk atas arah sila pula wah tu tak kata itu Melayu yang kata itu orang yang sesat punya cakap istilah yang datang Quran datang Ar-Rahman alal arsh istawa thumma istawa alal arsh tak kata pun dengan mana duduk sila itu tak ada istawa kan duduk sila hmm. dia mesti ada mana istiwa ada tu lah kalau kala tanam khas mesti ada nama khas asal kita bicara mama wabi ini pening tahu ni kan? dia faham dah Allah Ta'ala zat dan zat Allah Ta'ala berada di atas zat lain apa atas dia nak bagi nampak molek sikit kata dia Allah Ta'ala ni bukan atas duk atas tu Atas udah arah tu macam mana? Atas udah atas lagi. Jadi kalau atas udah atas, atas tu bukan atas lah. Ha, mestilah sebut atas tapi bukan atas tu dengan mana pihak, bukan mana jihad. Ha, tu yang ulama dah bagi panduan kat kita tu. Mukhalafah Allah Ta'ala dengan hadis. Satu, dan bila kata Allah Ta'ala tak ajak pada suatu ni, atas kita bicara istilah, Allah dah zat dia tak perlu pada zat lain untuk disabit di zat itu zat apatah lagi kita bicara bahkan kalau tak bicara buat ketuhanan pun nanti kita bicara istilah zat dan sifat zat memang tak perlu pada zat dah dari sudut ada zat untuk dia nak ada untuk dia nak ada tu dia tak perlu pada zat lain untuk dia sabit ada pasal zat dah zat contohlah zat spek mata kan zat spek mata ni maksudnya untuk dia ada dia dah memang dia ada dia dah zat dia tak perlu pada zat lain untuk dia menumpang di situ dia ada lah dia dah zat dah kat makhluk pun macam tu ha. tak pun spek ni dia nak ada dia kena perlu ada di meja untuk dia ada macam tu you know. you know, you know. perlu kena duduk kat lantai baru dia ada macam tu you know lah Dia dah zat. Yang perlu pada zat ni, yang berdiri pada zat apa? Sifat. Sifat yang sabit di zat. Zat atau zat definisi yang selalu dipakai antara bicara zat sifat. Zat maqama -ma binafsi. Sifat apa? Ma maqama bizat. Si zat maqama bi nafsi barang perkara yang dia kewujudan dia berdiri dengan dia sendiri maksudnya dia tak perlu pada zat lain untuk dia nak ada pasal zat dia dah zat zat tak perlu pada zat sifat yang perlu dan berajat pada zat jadi si zat adalah maqama bi nafsi sifat adalah maqama Bizat sifat adalah ngahyalah Zat sifat adalah Sesuatu yang ada di zat atau sifat Zat Makhoma bin Tak ada ingat lah. Dia faham lah. Jadi Allah nama bagi zat Allah bukan nama je Subhanallah Setiap nama mesti ada Apa kita sebut Yalu? Nama mesti ada Musama Setiap nama mesti ada Mempunyai nama tu nama mesti ada tuan punya nama istilah Arab nama mesti ada musamma jadi atas istilah musamma ni nama mesti ada zat kalau kita terpen tu nama ni apa musamma pen zat pen tu pen ni dia bukan perlu meja untuk dia nak ada dia bukan perlu zat lain untuk dia nak ada dia dah zat dah dia perlu apa cuma atas kata makhluk dia perlu ada yang mengadakan dia untuk dia ada ha, dia ada perlu Allah Dia tak perlu zat untuk dia nak ada Pasal dia lah zat Bahkan Allah Tak perlu yang mengada Pasal dia lah yang mengadakan setiap satu Takkan dia berhajat pada yang mengada okay? Itulah burhan Burhan dah lah. Satu disebut Kedah burhan ni kata dia Jikalau berkendak pada zat Zat yang mana tempat berdiri Tempat sabit dia nak ada di mana nasihat adalah ia sendiri uh, hmm. adalah ia adalah ia sifat hmm. kalau Allah berhajat pada zat dia sifat pasal apa kerana bahawasanya tiada berkendak pada zat tempat berdiri melainkan sifat zat tak perlu ada zat yang tu prinsip, prinsip mesti hmm. buka hmm. tu kata kita pun kita nak ada kita kita ni zat ke sifat ha? betul kita zat ke sifat setiap yang mawujud ni zat lah dan bila zat tak dapat tidak setiap zat mesti ada sifat dan bila zat ada sifat atau salah jadikan gholabah gholibnya setiap zat yang mawujud yang ada sifat dengan tu ada nama ada nama Setiap zat semua ada nama. Virus semua ada nama. <laughs> yang kita nama tu berdasarkan sifat yang ada di zat. Penamaan nak nama tu. Hmm. Allah SWT. Tak kisah banyak pun sangat. Tapi nak kena faham prinsip tu. Pasal hmm. latar bahas. Dia sebut je nak bahas. Setiap apa kita bahas dia takkan lari bahas apa Bahan zat lepas tu bahas sifat lepas tu bahas nama itu eh lepas tu atas peranan fungsi zat ni untuk buat apa zat ni untuk buat apa zat ni untuk buat apa eh. benda ni kalau sebut benda lah benda ni nak buat apa ha, benda tu zat lah ok apatah lagi kita bicara pada Allah subhanahu wa ta'ala zat Allah Oh memang sabit zat dia tak boleh bercakap tak boleh nafi pasal dah bercakap dah wujud Kidam, baqa mukhalafa ahli hadis ni nak sambung seterusnya kiam bin ni. Hmm. Tak faham juga tu bodoh tu. Kelai balik bab wujud, kelahi balik bab kidam, Kelahi balik bab baqa memang kita dah dia macam tu. Tak faham je ni Kelahi balik bab. Hmm. ada orang dia mengap kita kaji kelahi dia tak ada lawan tak ada lawan cekaklah. Kita sampai sini ni betah balik cara bodoh fikir awal hmm. yang kita dah kelahi tu. Uh, baik. Jadi atas kita bicara keedah linguistik, keedah bahasa pun, bila sebut je sesuatu, tak adalah sesuatu yang kita sebut, melainkan sesuatu tu tentu sabit zat ni, barulah kita sebut. Benda yang tak ada, tak sebut. Setiap kita sebut dengan ada nama, mestilah menunjukkan sabit zat dan sabit sifat. Hmm. Jadi Allah Ta'ala dia zat, dia bukan sifat. Jadi sifat tentulah berhajat pada zat untuk dia nak ada di, di zat itu. Allah Taala dah zat satu mustahil dia berhajat pada zat lain. Ha. Baik. Ha, sekali lagi kita baca kalau tak faham tu tu yang nak bagi faham tadi kata jika law berkehendak ia kalau ia berkehendak pada tempat berdiri saya adalah ia sifat kerana bahawasanya tiada berkehendak pada zat tempat berdiri melainkan sifat kerana bermula zat tiada berkehendak pada zat yang berdiri ia padanya sifat wasifatu la tatasifu bisifatil ma'ani walal ma'nawiyati sifat tak boleh bersifat dengan sifat siapa yang ada sifat apa benda yang ada sifat zat sedangkan Allah ada sifat sifat kemuliaan ada ada sifat-sifat kesempurnaan ada orang tu sabit tak zat Allah Taala jadi dia perlu zat lain kepada untuk dia nak ada ke tidak pasal apa pasal dia ada sifat sifat tak boleh bersifat dengan sifat sedangkan Allah dia ada sifat menunjukkan Allah adalah zat bila zat tak perlu pada sifat ha tu nak faham tu burhan jadi burhan ni burhan ni sudut nak mensabitkan zat Allah Taala zat tak hajat pada zat zat mesti pada zat ada sifat uh, Allah dia tak perlu pada zat pasal dia dah zat bahkan dia ada sifat kalau Allah Taala sifat saja tentulah dia tak ada sifat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam dan sebagainya tapi sedangkan sabit sifat sabit sifat tentulah sabit zat Hmm. Jadi kalau berhajat pada zat sifat dan kita tak bahas selalu disebah bahas tak bahas sifat mana-mana kita sebut je sesuatu sesuatu tu tambah kita kata sesuatu yang ada dia wujudun syai'in mesti ainuhu ainu syai' bila ainu syai' apa maksudnya hmm. zatu syai' zat tu. kalau kita kata iblis iblis ada ada apa? Zat iblis tu Bukan ada iblis, ada apa? Ada sifat iblis Bukan menafikan sifat iblis tu Tapi apa? Nak sabit dulu Zat dulu ke bicara, bicara sifat dulu Zat dulu, zat muqadam Sifat muakhar Yang tu kira dah faham Memang kita sebut yang tu kan Orang ni kita kenal zat dulu ke Kena kenal apa yang tu kalau kena nama pun lepas kena nama nak kena apa? Ha, orangnya, orangnya. Ha, kena apa tu? Orangnya tu dipanggil apa? Zat. Hmm. tu atas burhan ni Allah dia tak perlu pada zat pasal dia dah zat. Dia dah zat bahkan zat dia ada sifat yang perlu pada zat ni sifat sifat tak boleh bersifat dengan sifat sedangkan pada orang salah sabit sifat mana mungkin orang ta'ala hanya sifat bahkan Allah mesti zat Kalau agak tak faham, tengok skru pelotok tu ada longgar ke mana. Hmm, huh, buah bih masa itu. Uh, pasal, uh, yang ni yang kata, nak mengaji itu tu kan, cara syarat dia balik, berakal. Masa apa? Dia nak proses. Ni pun proses bukan ilmu susah-susah. Proses apa? Proses apa? Proses bahasa dan istilah. Kan? Ha? Cakap pula, saya cakap apa? Bukan Melayu, pun, saya bukan cakap Arab. Kalau saya cakap Arab lagi Hai Ngangor eh? <tengok. tengok>. Baik cakap orang putih orang faham Cakap Arab tak faham Cuma saya nak cakap orang putih Saya tak belajar bab ni dengan orang putih Lagi tak kerti saya Memang tak kerti pun Saya ada kawan tu kan Duduk Singapura India India Muslim kan Singapura ni memang bahasa dia Communication dia dengan bahasa Inggeris yang kita dia cakap bahasa Inggeris hmm. ha, Kalau pergi India jumpa dia Memang dia cerita Tauhid dengan bahasa Inggeris lah. buru, buru buru sedap dengar kan? Eh. Benda bukan susah pun Tapi dah kita tak belajar tak letih dia Saya rasa kalau saya berkawan dengan dia sebulan Duduk dengan dia sembang Tak cakap Arab Tak cakap Melayu langsung Saya boleh bahasa Inggeris Balik esok saya ajar Tauhid dengan bahasa Inggeris lah pula hmm. Sikit saya sebut itu tak boleh kita panggil dia macam ni kan. Sembang dia bagi oh, peraturan minggu bulan bahasa Inggeris di pondok hmm. sembang tauhid dengan bahasa Inggeris ya. apa cerita tu oh, saja perangan sikit dekat bahasa Inggeris tu masa kita bicara ni masalah bahasa eh? bahasa dah itulah dan memang inilah pembahasan anda kita bicara apa saja suatu keliling kita ni mesti bicara zat sifat zat sifat zat sifat zat sifat tak sifat Allah ada zat sifat mesti ada penamaan hmm. Allah nama untuk tempat rojok nama tu ke siapa itulah zat zat tak perlu pada zat sifat yang perlu pada zat Allah zat yang ada sifat jadi dia tak perlu pada zat untuk dia sabit pasal dia dah zat ok ya, yep. tu saya kata tadi tak faham juga tengok apa skru-skru longgar yang menyebabkan tak faham tak ada akal ke tak ada otak ke tak balik lagi ke tak matang ke kalau tak pernah dengar dengar lah Kau apa, apa tu ada orang kata pening lah, pening lah. Jangan memeningkan kepala benda yang tak sepatutnya pening. Hmm. Ada orang benda lain boleh lah faham. Benda yang sepatutnya faham tak nak ambil faham. Hmm. Benda senang je kan, benda senang. Okay, siap? Hmm. sifatul la la maani wal maani. Padahal kata dia sifat sifat tiada bersifat dengan sifat mani dan tegaslah sifat manawiyah sedangkan apa yang kita telah kita belajar Allah ada sifat mani Allah ada sifat manawiyah untuk faham apa dia lah apa tu Allah zat lah pasal apa pasal apa dia zat pasal dia ada sifat boleh kalau Allah sifat semata-mata sifat tak boleh bersifat pasal sifat mana boleh sifat bersifat yang ada sifat zat yang tu dengar dia tak faham dia tak faham dia tak faham, faham. faham tu insyaAllah cerah masa hati lepas tu Allah Ta'ala bagi kat kita akal ni atas saya hey, dengan Haji tutup guru sebut akal kita ni dia memang, memang punya satu kemampuan besar untuk memikir dan memaham sesuatu yang sangat mahal lah. Khas dalam bab ketuhanan ni. Cuma kadang kita tak guna akal untuk kesana, sana. Tu yang dengar benda-benda yang sepatutnya kena faham. Memang kita ada benda satu kepahaman itu, Tapi bila dengar istilah ni, buat tak faham aja, Buat tak faham aja. Sedangkan, apa yang kita duduk bercakap ni, inilah asas bahas, asas nak ambil faham. Atas kita nak bahas sesuatu, tentulah nak nama pun. Mestilah nama pada zat. Bukan nama pada sifat. Boleh? ni tu apa? Nama apa tu? Lansi Lansi tu nama tak? Kan? Itu mana nezat je ha, Di Lansi tu lah Tak ada Nak saya bagi Eh Saya macam saya punya lah kan Isilah orang yang bagi pegang lah ha? Bukan bagi milik Apa saya yang sebut Sabit zat dia Apa sifat dia ha, Ciri dia macam ni Bisa tu panggil lansi yang ni Kalau kita buat hampa lapik makan Apa nama ni yang ni Sapra Kenapa tak panggil nasi ya. Pasal buat lapik makan Satu tak panggil nasi ha, Benda yang sama Tapi Bila peranan dia lain Nama dia lain lah eh? sifat dia lain Itulah Walaupun zat yang sama Okay. asal saya nak cakap zat sifat itulah. Atas kita nak bicara Allah memang dia tak ajak pada zat Pasal dia dah zat Dan dia zat yang punya sifat Tentulah bila dia punya sifat Dia memang zat Dia bukan sifat semata-mata Subhanallah ya. Maka aturan dalil yang tersebut itu Begini Kata dia jika tiada Tuhan kita Allah Ta'ala itu berdiri sendirinya Nescaya berdiri ia kepada zat Zat mana? Zat tempat dia nak berdiri Untuk dia nak ada kat situ Tetapi Berkendak ia kepada zat tempat berdiri itu mustahil Tak masuk akal Kerana Jikalau berkendak ia kepada zat tempat berdiri Dan syair adalah ia sifat Sifat aja yang beraja pada tempat berdiri Tetapi keadaannya sifat itu mustahil Kalau Allah ni dia sifat semata-mata yang dia bukan zat dan pada zat dia ada sifat bahkan dia sifat semata-mata adalah mustahil Maksud apa kerana jika ada ia sifat kalau Allah Taala ni sifat semata-mata nescaya tiada bersifat dengan segala sifat ma'ani dan segala sifat ma'nawiyah tetapi tiada bersifat ia dengan segala sifat ma'ani dan ma'nawiyah itu mustahil bila tiada bersifat dengan makna manawiyah tu mustahil maka sabitlah Allah Taala ada sifat bila ada sifat maksudnya Allah tu adalah zat bila zat macam mana dia tak perlu pada zat lain untuk sabitkan zat dia Baik. Jadi kalau sifat-sifat tak boleh ada sifat mani, sifat manawiyah. Sedangkan ada pada orang lain sifat mani, manawiyah. Dari uh, itu mustahil. Dari kerana tiada bersifat ia dengan segala sifat mani dan manawiyah itu. niscaya lazimlah lemah. Hmm. Kalau dia tak ada sifat mani, manawiyah lemah. Sedangkan mana pula sabit lemah. Bahkan sabit kudrat. Bahkan sabit kuah. kuah. Hmm dan tiada dia peroleh satu daripada alam ini hmm. kalau dah tak ada sifat mani mana ya mana nak ada alam ni sedangkan ada alam dia ada bila ada alam ni ada apa ada pencipta alam ada pencipta alam tu ada apa ada zat pencipta alam jadi zat tu duduk kat mana tak bicara duduk kat ke mana siapa zat tak perlu pada zat hmm. apa lagi zat salah bukan istilahkan dia duduk di mana tak layak nak bahas langsung dia duduk di mana Kemudian tak layak tu siapa? Ha, Roh ada roh. Roh ada. Tak? Ha, tunjuk roh ada kat mana? Roh yang ada kat kita pun tak boleh nak bahas ada kat mana. Apa lagi nak bahas Allah yang kita tak tahu hakikat dia mana? Mana boleh nak faham Allah Taala tak ada yang langit. Boleh pula tentu Allah Taala ada ta langit. Roh pun tak tahu kat kita ada kat mana. Orang lagi handai kena Allah Taala gitu. Tak bukan kena tu bangang nama dia. Mengap nama dia. Tak rasa berbangang Salah faham intiqat Mensabik yang salah ada Ada di aras Tak betul Salah Yang tu yang kata Tak ada hakai wahabi situ. Ha? Cara dia berfikir itu salah ha? Kalau sekali pun dia kata Ayat Quran bukan saya Kata Allah salah yang kata Allah kata dengan bahasa Arab Terjemah kata dua atas itu Itu pahaman Melayu Dengan bahasa Melayu ha? itu pahaman salah. Sedangkan kalau nak kata Allah Ta'ala kata Kita kata macam mana Allah Ta'ala kata Sebut ayat Quran tu Itu aja Ambil ruha kemah ja'at Lalukan dia macam mana dia datang hmm. Ada babak sikit salut Sikit banyak Saya pernah bicara situ Baik Maka yang itu tiada diterima akal Nak kata Alam ni ada Tapi Allah Ta'ala dia sifat aja. Tapi dia ada sifat mani manawiyah Tapi tak sabit zat dia Uh, dan dia perlu pada zat untuk dia nak ada. Dan zat untuk dia nak ada tu dia kena ada arash untuk dia ada situ. Subhanallah. Subhanallah. Ataupun dia ada zat dia tapi zat dia duduk dia tak arash. Arash duduk pun bukan duduk atas tu, atas berdempik, atas tu atas pada atas. Huh. So, ada lah orang gila-gila yang macam lama Maulana habis gila punya pemahaman, pemahamannya tu. Sesatnya tu tak ada pula SB main semak je, kan? SP agama lah kita sebut ni eh, polis pun dia ada unit agama unit sosial ha, ada tak ada pula melaun sesat tu dia ambil tindakan apa-apa siap jadi tak terima akal kalau dia hanya sifat sedangkan sabit segala sifat mani manawiah menunjukkan sabit Allah Ta'ala sabit zat yang zat punya sifat maka telah disyaratkan oleh musanif kepadanya jawab dengan katanya kata dia yang macam ni wa maulana jalla wa azza dalam matan tu sendiri dah ada jawapan kata-kata Allah ni memang dia zat dia tak perlu pada zat mau wa maulana jalla wa azza yajibu tisafuhu bihi ma falaisa bisifatin maka Bermula Tuhan kita jadilah lawan itu wajib bersifat ia dengan keduanya, keduanya makni ma'nawiyah. Maka bukanlah ia sifat, bahkan Allah subih zat, jadi zat tak perlu pada zat. Jadi yang itu makna utama. Daripada qiyam Minafsih dua makna yang kena faham bahas bika nafsi ini Allah Ta'ala bertajak ta pada zat Allah Ta'ala bertajak ta pada yang menjadi yang kedua terus walau ihtaja ila mukhasisin lakana hadisan kaifa waqad qamal burhanu ala wujubi kidamihi ta'ala wa wabaqaihi Ini makna kedua dalam Qiyamah Nafsi. Dan bila sebut Allah Qiyamah Nafsi, okay. Jikalau berkendak kepada yang menjadikan. Okay. Hmm. Yang ini Burhan nak menunjukkan Allah memang tak ajak pada yang menjadi, pasal Allah Ta'ala sedia ada. Memang ada. Wajib ada. Tentu ada. Jikalau berkendak pada yang menjadikan, Dan saya adalah Allah Ta'ala Baharu. Bila baharu nanti, ah, Tuhan yang menjadikan dia baharu. Lazim apa? Apa istilah apa? Lazim daur tasasul. Dah baru ada yang baru kan Tu Itu dia pun baru juga. Baru nanti akan baru kan dia. Ha. Kalau berantai, berantai, berantai. Uh. Sebab ketuhanan tak mungkin. Anasayalah ia baru. Mustahil. Uh, kerana tiada yang berkehendak kepada yang membaharukan melainkan yang baru Allah pasal apa tak ajak pada satu kalau dia ajak pada satu ajak pada yang menjadikan mungkin dia baru pasal tiada lah yang berhajat kepada sesuatu melainkan baru satu so, kita ni kena faham kita ni baru pasal so, kita berhajat pada bukan satu ajak pada bermacam-macam itu baru makhluk giling, giling kita yang kita berhajat pada dia dia pun berhajat pada kita hmm. kita berhajat pada beras nasi beras padi boleh tumbuh ni itu je macam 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 rumput hutan boleh maunya kena jaga buah baja tu pun kena serang serangga kan hmm hmm, hmm. Jadi nak sebut apa? Walaupun kita ajak pada makan, barang yang kita nak makan tu pun bahajak pada kita. Kalau tak tanam, kita tak jaga, tak jadi dah. Dia pun bahajak pada kita. Kita pun bahajak pada dia. tu sebenarnya kita kepada siapa? Allah. Okey, siap. Jadi mustahil lah orang taklah berhajat pada satu. Jadi takkan dia berhajat pada zat untuk dia nak ada dan takkan berhajat pada siapa menjadikan dia. dia. Abu dah lagi tak akan berhajat ni benda makhluk kalau sebut khas Subhanallah. Yang makhluk tu antaranya atau pahaman wabi itu tu lah tu takkan dia berhajat pada aras. Aras tak ada. Takkan dia tak duduk. Takkan tak sabit dia. Subhanallah. Istilah duduk tu maksudnya sabit. Takkan tak ada dia kot. Subhanallah. Baik. Kaifah kata dia, betapakah tercenganglah aku pada dia tu. Bahasa kaifah-kaifah ni, antara makna kaifah ni istifaham. Tapi kaifah ni, ada bab yang dipanggil kaifah eh, Kaifah ta'ajubiah, istifahamiah pula. Kaifah memang asal dari istifaham. Tapi ada kaifah yang keluar daripada makna istifam Dia bukan makna istifam Tapi kaifah dengan mana uh, Ta'ajub Ada kaifah anak ini Macam mana boleh <laughs> Duk pondok tapi tak mengaji Macam mana duk pondok Hukum tajwid pun tak kerti <laughs> Macam mana duk pondok Al-Kalamu wa pun tak boleh Macam mana duk pondok macam mana macam mana tu Ha, dia adalah soal soalan untuk nak ambil tahu, nak ambil faham kan Tapi Ada bab yang soalan-soalan tu dia bukan untuk nak ambil faham soalan tu Ada yang Kalau atas sini nak tunjukkan tercengang Ada soalan tu Dia untuk kita kena mengaku ya yeah. Ada soalan yang nanti jawapan dia kita kena mengaku tidak Lepas hmm. tu ada istighfaham, raga-raga istighfaham kena mengajar ilmu balagoh suku lah tu contoh mudah hmm. Quran, Allah kalam Allah mesti mujizat tu okay? dia tapi dalam maklumat yang banyak mujizat tu orang kata apa Al-Qari'ah Mal-Qari'ah Al-Qari'ah terjemah mudah, kiamat kamu tahu tak kiamat tu apa kamu tahu kita kiamat bila <laughs> kiamat tu apa Wa ma adraka mal-Qari'ah Apakah yang memberitahu pada kamu Apakah dia kiamat ni Kiamat ni apa Oi. Takkan orang taklah tanya Nak ambil tahu kat kita kiamat ni apa Nak Itu istifam Tanya tu apa Bukan tanya untuk nak ambil tahu Tapi tanya tu supaya kita ambil perhatian nak tahu Tahu tak apa rahsia tongkat Ali Contoh Apa tujuan tanya Kita tak tahu kita tanya antara fungsi tanya ni kita tak tahu kita nak tahu boleh? asal macam tu lah tanya tapi ada pertanyaan yang bukan untuk tanya ada pertanyaan yang keluar daripada makna asli ada pertanyaan eh, supaya orang tu bertanya <stumble> boleh? Ha. Ha. tu secara khas ni mengajib Allah dia akan cerita satu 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 satu, satu apa makna asal apa keluar daripada asal apa jadi antaranya kaifa mana apa tercenganglah aku. Sekejap. Tercengang apa? Macam mana boleh duk kata Allah Taala bahajat pada zat lain, bahajat pada arah. Kalau dia tak guna bahasa bahajat bahawa Allah duk di arah, tak betul faham. Sekalipun dia kata Allah Taala bukan hajat ke arah, Allah Taala berada di arah yang selayaknya dengan dia. Tak betul faham. Ada pula berada di arah yang selayak dengan dia. Subhanallah tak layak langsung bahas tentang Allah itu. Jadi betapa tercenganglah aku daripada demikian itu waqad qama al burhanu ala wujubi qidamih ta'ala wa baqahi Ustaz Iman kata dia padahal saya dia sungguhnya telah berdirilah burhan atas wajib qidam Allah wa Taala dan baqa. Jadi bila qidam Allah Taala huwal awal. Memang dia ada, sedia ada, tentu ada bukan asal tak ada ya ah uh, mana dia Baik, kemudian aturan yang tersebut tu macam ni. Jika tiada Allah Ta'ala terkaya daripada yang menjadikan. Kalau Allah Ta'ala berhajat pada yang menjadi, bahasa mudahnya tu. ...nesyaya berkendak kepada yang menjadikan dia. Kalau Allah ni kalau bukan sifat dia yang menjadikan... ...tentulah dia akan... ...berhajat pada orang yang menjadikan dia. Tetapi berkendak ia kepada yang menjadikan itu... ...subhanallah. Subhanallah. Subhanallah. Sebab apa? Dari kerana bahawasanya... jikalau berkendak ia kepada yang membaharukan dia... ...nesyaya adalah ia baharu. Tetapi keadaannya sebagai baharu itu mustahil jadi Allah Ta'ala kodim apa kodim? zat dia kodim sifat dia lazim benda itu kodim hmm. siap wa amma burhanu wujubihi alwahdaniyati lahu ta'ala fali annahu itu dulu ada soal Kalau ikut mudah itu Pasal mana mungkin kita nak terima prinsip tu Allah Tuhan tapi masa yang sama ada Tuhan lain buat dia yang buat dia itulah Tuhan bukan Tuhan ha, tak. jadi akan jadi apa kita dah bicara lazim kidam dan bakok habis-habis pergi balik faham bodoh ha, <tuh> kata ada yang menjadikan itu menjadi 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 menjadi, menjadi bukan tak-tak tak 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 sudah atau patah balik ke depan lazim model dia daur dan tasansul subhanallah subhanallah Hmm. Allah. Tak ada soalan. Nak masuk burhan wahdaniyah pula. Wahdaniyah kita dah bicara dulu, ada wahdaniyah zat sifat dan faal. Ketiga tempat tu, tiga-tiga tempat tu dia akan medalil kan kenapa wahdaniyah Allah Taala dalam tiga bab. Burhan. Tak ada apa? Tak ada bagi apa? Maksud kiam ni nafsi. La taju ila mahalin wala tu huraian kepada maksud qaim bin nafsi. Apa maksud di ni? La taju ila mahalin. Satu lagi, la taju ila ha. Yang lawan ni pun lawan dua ni dalil pun dua-dua kena ada dalil lah tak hajat pada sesuatu dan tak hajat pada yang menjadikan ha, menjadikan tu pun satu juga tapi sebut mukhasis tu lebih khas dari sudut ada yang mengadakan dia subhanallah ha, subhanallah dan Adi faham masa tu tak? Hmm. kalau tak ada soalan situ dulu Itu kalau kita berhati kita dah biasa dengar burhan ni Kedah okay, untuk pendakulan akal untuk kita nak susun dan kaitan satu dua Ini bukan susah Nah Ya kalau kita berakai cerdik Ya Allah tak nak kundi kita memang kita cerdik insya Allah uh, Fahamah kita apa yang sepatutnya kena faham Dan boleh Kita nafikan apa sepatutnya dinafikan Betul hmm. Berta lagi dalam konteks kita harian kita bukan saja nak faham apa yang sepatutnya kena faham bahkan nak hadam nak hadam tu apa dia ha, sedara sedagi Allah aku memang bahajak dia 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 memang tak ajak aku kalau aku tak sembah dia pun tak ada orang salah dia. oh tak ada orang salahnya aku oh apa buat boleh tak sembah dia sembahlah lah lepas tu minta pertolongan boleh minta pertolongan benda lain benda dia eh, tidak maksudnya semua makhluk duduk dalam kandang Iza ta sta'in tak pasta'in billah Kata Rasulullah Kerana minta tolong Minta tolong dengan Allah Maksud Allah Kita bahajak oleh dia Dia yang dengan kita Dia yang boleh Melepaskan kita Dia saja yang boleh Memberikan apa dia nak beri Dan anugerah kepada kita Kita dulu Bismillahirrahmanirrahim Allahumma nawwir qulubana min nuril ladika kama nawwarta al-ardha min nuril shamsi kama nawwarta abada برحمتك يا أرحم الراحمين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهم الملائكة المقربين وسلم تسليما على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله